Hai, hari ini saya akan membuat satu video berkenaan dengan sumbangan yang telah dilakukan oleh Josip Paringketingan terhadap pembangunan daerah Tambunan. Yang pertama sedikit saya akan memperjelaskan dan memberi sedikit penerangan tentang biodata Josip Paringketingan. Yang pertama, Josip Paringketingan dilahirkan pada 17 Agustus 1940 di Papar, dan beliau mempunyai kelulusan dalam bidang undang-undang dari University Adelaide, Australia. Dan Josip Paringketingan merupakan wakil rakyat Tambunan yang kedua selepas Anthony Gibbon, dan beliau juga pernah menjadi Ketua Menteri Sabah yang ketujuh. Oke, masuk kepada sumbangan yang dilakukan oleh Josip Paringketingan terhadap daerah Tambunan. Dan sumbangan-sumbangan yang dilakukan oleh Josip Paringketingan ini terbagi kepada tiga, yaitu dari aspek sosial, ekonomi, dan juga politik. Yang pertama yaitu sumbangan dalam pembangunan aspek sosial. Yang pertama yaitu pejabat daerah Tambunan. Di bawah pimpinan Josip Paringketingan sebagai wakil rakyat Tambunan, pejabat baru telah dibina disebabkan pejabat memerlukan ruang yang lebih selesa. Pada awalnya, pejabat daerah Tambunan hanyalah sebuah pejabat yang kecil yang hanya dapat membuatkan beberapa orang pekerja saja. Namun, dengan pengaruh Josip Paringketingan, pejabat daerah yang bermula dengan pejabat papannya kini dapat dilihat sebuah pejabat urus setia yang lebih baik dan lebih besar. Oke, yang kedua yaitu kebajikan. Selain pembangunan yang dilakukan oleh kerajaan melalui usaha Josip Paringketingan, dia juga terlihat dengan sumbangan-sumbangan kebajikan, yaitu membantu rakyat dan badan-badan kebajikan di Tambunan. Josip Paringketingan juga memberi sumbangan pribadinya kepada badan-badan kebajikan yang memerlukan seperti asrama dan juga sekolah-sekolah. Yang ketiga yaitu infrastruktur. Beliau juga telah melakukan satu perubahan di mana pada awalnya banyak jalan raya yang kelihatan masih belum beraspal dan masih berjalan seperti jalan kampung. Tetapi setelah beliau menjadi wakil rakyat, banyak pembangunan yang telah dilakukan ataupun sumbangan yang dilakukan oleh beliau, yaitu membina jalan raya yang panjang, dan di setiap jalan-jalan di Tambunan telah dibina satu jalan raya. Dan yang keempat yaitu bekalan elektrik. Bekalan air juga telah dinaik taraf dan juga elektrik di daerah Tambunan ketika berada di bawah pimpinan Josip Paringketingan sebagai wakil rakyat Tambunan. Sumber mengatakan bahwa hampir ke semua rumah di Tambunan telah dibekalkan bekalan elektrik dengan pendawaian elektrik di rumah-rumah yang ditanggung oleh kerajaan di bawah peruntukan ADUN melalui Josip Paringketingan. Oke, seterusnya masuk kepada sumbangan dalam pembangunan aspek ekonomi. Oke, yang pertama pertanian. Masyarakat Tambunan telah diberikan bantuan seperti skim getah berkelompok dan bantuan penanaman padi. Hal ini secara tidak langsung telah meningkatkan ekonomi penduduk Tambunan dengan penanaman getah yang lebih luas. Selain itu, bantuan penanaman padi yang diberikan kepada masyarakat Tambunan digunakan untuk menjalankan pertanian. Jadi hal ini sangat membantu masyarakat Tambunan pada masa itu, dan sehingga kini kalau kita lihat banyak sawah padi yang telah dibangunkan, dan sehingga masih kini masih boleh dilihat sumbangan-sumbangan yang diberikan oleh Josip Paringketingan terhadap daerah Tambunan dari aspek ekonomi, yaitu pertanian sawah padi di Tambunan. Yang kedua, premis-premis perniagaan. Pertambahan penduduk di daerah Tambunan menyebabkan keperluan masyarakat semakin meningkat, seperti berangan keperluan harian. Jadi pada asalnya hanya beberapa kedai yang telah didirikan di Tambunan, tetapi setelah Josip Paringketingan ini menjadi wakil, dia telah membuat satu bangunan kedai, yaitu dikenali sebagai SEDCO, yang baru telah dibina
bagi menggantikan beberapa blok kedai yang lebih baik, yaitu menawarkan berbagai kemudahan beli bela dan peluang perniagaan kepada masyarakat di daerah Tambunan. Oke, yang ketiga yaitu tamu mingguan. Selain menaik taraf bangunan kedai, tamu mingguan juga telah dinaik taraf di Baik Kuli bagi menyediakan tempat perniagaan yang lebih baik dan lebih teratur untuk keselesaan masyarakat di Tambunan itu sendiri. Dan pada awalnya tamu di daerah Tambunan bertapak di kawasan kompleks. Selepas era pemerintahan Parti Bersatu Sabah di bawah pimpinan Josip Paringgatingan pada tahun 1988, tamu telah dibina dan dipasang dengan bumbung sebagai kemudahan masyarakat di Tambunan pada masa itu. Oke, yang ketiga aspek politik, sumbangan Josip Paringgatingan dalam pembangunan aspek politik di daerah Tambunan. Oke, yang pertama yaitu Parti Bersatu Sabah ataupun dikenali sebagai PBS, dan Josip Paringgatingan merupakan pengasas dan presiden Bersatu Sabah PBS, dan penubuhan PBS ini juga merupakan satu aspirasi daripada rakyat yang melakukan satu parti tempatan ditumbuhkan. Parti Bersatu Sabah ini telah memimpin kemenangan PBS 4 kali berturut-turut pada tahun 1985, 1986, 1990 dan 1994. Semasa kemenangan Parti Bersatu Sabah PBS pada tahun 1986, pembangunan di daerah Tambunan semakin baik dan banyak telah dilakukan ataupun sumbangan yang dilakukan oleh Josip Paringgatingan dalam membangunkan daerah Tambunan itu sendiri. Dan kalau kita lihat sehingga kini Tambunan merupakan satu daerah yang boleh dikatakan satu daerah yang bersaing dengan daerah lain.